Terima kasih Redwin. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Sebuah terminal bas akan diwujudkan di setiap daerah di negeri ini yang belum mempunyai kemudahan itu. Ini terutama bagi daerah yang terletak di kawasan jajaran projek Lebuh Raya Pan Borneo, Sabah. Menurut Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Haji Haji Jinor, keutamaan akan diberikan kepada daerah Bufat yang belum mempunyai kemudahan itu. Ia demi menambah baik industri pengangkutan awam negeri sekaligus sebagai persediaan menghadapi impak pembangunan hasil pelaksanaan projek lebuh raya Pen Borneo. Datuk Haji Ji berkata demikian kepada media ketika diminta mengulas masalah pengangkutan awam di Buford yang disuarakan pegawai daerah Buford Haji Muhammad Said Osman dalam ucapan sempena sambutan Adil Fitri Majlis Daerah Buford. Menurut Muhammad Said, ketika ini pengangkutan awam seperti teksi dan kereta sewa di Buford hanya menjadikan sesen kereta api Buford sebagai tempat perhentian. Cadangan Jabatan Hidupan Liar Sabah memindahkan Taman Hidupan Liar Lokawi ke kawasan lebih besar di Kampung Sukut Penampang perlu diperhalusi dengan teliti menerusi rundingan antara semua pihak berkaitan ia demi mencari penyelesaian terbaik berhubung cadangan tersebut sekaligus memberi manfaat kepada semua pihak Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Seri Panglima Masidi Manjul menyatakan demikian kepada media di Kota Kinabalu sebagai mengulas cadangan berkenaan yang disuarakan pengarah Jabatan Hidupan Liar Sabah baru-baru ini. Sebenarnya apa yang kita ada sekarang ini bukan satu zoo biasa. ya. Dia adalah Taman Hidupan Liar. Andaian kita ialah bila kita bercakap pasal Taman Hidupan Liar. Ini bermakna bahawa sedikit sebanyak Binatang-binatang tersebut hendaklah dibiarkan untuk mempunyai kawasan yang lebih luas untuk uh, apa ini untuk tinggal. Artinya dia sebab berapa yang boleh dia mesti ditempatkan dalam keadaan seolah-olah itu adalah habitat semula jadi binatang tersebut. Dan kerana itulah timbul cadangan untuk berpindah ke uh, sugut di Pinampang. Tambah beliau, kawasan sedia ada ketika ini tidak luas dan sebahagian besar tanahnya berbukit bukau serta tidak sesuai sebagai kawasan pemeliharaan dan pemuliharaan haiwan. Taman Hidupan Liar Lokawi Putatan yang terletak kira-kira 25 km dari pusat bandar Kota Kinabalu berkeluasan kira-kira 113.3 hektar. Sebuah itu lokasi cadangan di Sugut dilihat sesuai berikutan keluasan hutannya iaitu kira-kira 1,600 118.7 hektar. Taman Hidupan Liar Lokawi yang telah dibuka kepada umum sejak 17 Februari 2007 mempunyai pelbagai hidupan liar Borneo dan Malaysia seperti orang utan, monyet bangkatan, gajah kecil, badak Sumatera, beruang madu, burung kenyalang, harimau, kijang dan musang pulut. Kehadiran berterusan para pelancong asing ke negeri ini sama ada melalui program anjuran Kementerian Pelancongan maupun atas kapasiti pelancong sendiri membuktikan Sabah selamat dan terjamin. Malah menurut pengurusi Lembaga Pemegang Amanah Taman-Taman Sabah, Datuk Seri Dr. Tengku Adlin Tengku Mahmud, terdapat juga pelancong asing yang datang menggunakan kapal layar masing-masing dan menetap lama di negeri ini sebelum meneruskan pelayaran. Sejak sedekat lalu lebih seribu kapal layar dari seluruh dunia atau 52 negara telah membuat pelayaran ke perairan Sabah sebagai satu daripada destinasi pelancongan pilihan. Mereka yang bagi tahu seluruh dunia bahawa mereka sudah di sini selamat. Ini, ini tujuannya. By word of mouth more effective by the own people bukan oleh saya. Dua per tiga tidak balik tinggal di Malaysia. Selain memperlihatkan tahap keselamatan di perairan negeri ini, Datuk Seri Dr. Tengku Adlin berkata, setiap pelajar yang menetap lama juga membelanjakan sekurang-kurangnya rm ringgit sekaligus meningkatkan pendapatan pengusaha pelancongan tempatan. Beliau ditemui media dalam program tanggungjawab Social Corporate CSR anjuran bersama beberapa pihak termasuk Sel Malaysia di Pulau Manukan. Hampir 30 anak yatim berusia antara enam hingga 15 tahun dari rumah anak yatim Asa Kina Kinarut dirayakan sekumpulan pelajar asing termasuk dari Amerika Syarikat, Australia, New Zealand. We love Sabah. We wish we could spend more time here. It, Sabah is really beautiful. Very, very good. We're so happy to be here. So we just want safe travels further on, so that we can tell the rest of the world that Borneo is a beautiful place to visit. Because if people have fear, then they won't come but so if we can be safe and everybody be happy and be in peace uh, we can spread the good word Bagi pengerusi rumah anak yatim Asakina, As Haji Samin Ongki, program ini turut memberi peluang anak-anak berkenaan mempelajari perkara baru sepanjang pelayaran. Ini satu aktiviti yang mampu untuk memberi motivasi kepada anak-anak ini untuk belajar bersungguh-sungguh supaya mereka bercita-cita tinggi dan menjadi insan-insan yang cemerlang suatu hari nanti. Seronok. Um, pasal apa pergi Pertama kali pergi pulau naik bot dan jalan, -jalan, jalan apa pergi laut. Ah. Itulah pergi melancung rasa seronoklah. Cita-cita memiliki sebuah bot. Dalam bot rasa best. Dapat tengok pemandangan, nampak ikan. Hmm, best. Boleh belajar cakap English. Sepanjang program ini kanak-kanak berkenaan turut diberi peluang belajar menyelam selain bersukan dan bergotong-royong membersihkan pantai. Rakyat khususnya di kawasan luar bandar diminta agar terus bersatu mengekalkan perpaduan dan meningkatkan semangat kerjasama dalam kalangan masyarakat. Timbalan yang dipertua Dewan Rakyat Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata, hanya menerusi perpaduan rakyat, kerajaan dapat melaksanakan pentadbiran negara dengan berkesan sekaligus merencana pembangunan yang dapat memberi manfaat kepada rakyat. Menurut Dato Ronald, kerajaan sedia ada amat mementingkan perpaduan pelbagai kaum dan etnik demi menjamin kestabilan politik negara. Ini terbukti dengan perkongsian kuasa dalam kerajaan Barisan Nasional yang merangkumi parti komponen daripada pelbagai latar belakang. Beliau berucap merasmikan Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri bersama masyarakat anjuran Komuniti Kampung Tanjung Nipis di Paitan. Hadir sama Ketua Pemuda AMNO Beluran, Samad Jamri. Dalam majlis ini Dato Ronald yang juga ahli parlimen Buluran turut menyampaikan bantuan berupa hamper kepada warga emas dan orang kurang upaya. Pengguna media sosial dinasihatkan agar sentiasa mematuhi etika dalam penyebaran maklumat demi mengelak sebarang implikasi negatif akibat maklumat tidak tepat. Ketua Setiausaha Politik kepada Ketua Menteri Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata, penularan maklumat tidak sahih menerusi media sosial boleh menimbulkan perselisihan pendapat. Lebih malang terdapat sebaran maklumat yang sengaja dibuat untuk menimbulkan keraguan rakyat terhadap pucuk pimpinan kerajaan sehingga menjejaskan perpaduan antara kaum saya ingin menyokong usaha MCMC Kementerian Penerangan dan Komunikasi untuk mengambil tindakan kepada pengamal-pengamal ataupun pembuat-pembuat media sosial atau bloggers-bloggers atau FB FB yang menyalurkan berita-berita yang berbentuk fitnah yang berbentuk hasutan yang sebenarnya akan merosakkan perpaduan dan keharmonian rakyat yang sudah lama terjalin di negara kita ini sejak kita mencapai kemerdekaan. Datuk Nizam ditemui media dalam majlis rumah terbuka Aidilfitrinya di Kota Kinabalu. Majlis turut dihadiri Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman, Menteri-Menteri Kabinet, para pemimpin Parti Barisan Nasional serta bekas pemain legenda bola sepak Sabah. Sabah bakal menjadi lokasi penanaman durian klon tinggi seperti Musang King dan Black Thorn bagi tujuan pasaran dalam dan luar negara selain berperanan sebagai agro pelancongan. Pengerusi Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA Tan Sri Haji Badarudin Amerudin berkata, FAMA akan bekerjasama dengan Jabatan Pertanian Sabah dan Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia Mardi untuk menentukan lokasi penanaman yang sesuai. Menurut Tan Sri Haji Badarudin, projek tersebut dijangka memberi pulangan tinggi kepada pengusaha ladang menerusi ekspor ke negara-negara luar seperti China, Taiwan dan Hong Kong yang mempunyai permintaan tinggi terhadap durian klon tinggi. Kita akan buat pilot projek di negeri Sabah dan kita akan memastikan bahawa projek ini boleh dikomersialkan, ditanam secara komersial supaya ia dapat diperluaskan lagi pengeluaran dan juga pasaran di peringkat dalam negara dan juga antarabangsa. Tan Sri Badarudin ditemui media selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri, Tun Dr. Haji Juhar Datu Haji Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan Tun Juhar mengenai perkembangan fama di Sabah termasuk program yang sedang dan akan dilaksanakan di negeri ini sepanjang tahun ini. Daerah Pensiangan menjadi lokasi pilihan penganjuran kem kesihatan bagi kawasan luar bandar September ini. Menurut Presiden Persatuan Perubatan Sabah, Dr. Dili Eng Mui Eng, seramai 10 doktor perubatan akan turun padang dalam kem kesihatan dengan kerjasama Jabatan Pendaftaran Negara JPN, Mahkamah Bergerak Negeri Sabah dan Kelab Pacuan Empat Roda. Selain memberi taklimat mengenai kepentingan penjagaan kesihatan, kem kesihatan itu turut akan menyediakan pemeriksaan kesihatan secara percuma kepada lebih 400 penduduk kampung yang dijangka hadir. Kem tersebut yang sebelum ini diadakan di daerah Pitas, Matunggong dan Nabawan bertujuan meningkatkan tahap kesedaran masyarakat khususnya di kawasan luar bandar mengenai kepentingan penjagaan kesehatan. Dr. Lili ditemui media selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap yang di-Pertuan Negeri Sabah, Tun Dr. Haji Juhar Datu Haji Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan Tun Haji Juhar selaku penaung Persatuan Perubatan Sabah mengenai program-program yang telah dan sedang dilaksanakan persatuan berkenaan. Pergerakan Pemuda AMNO Sabah menyokong penuh kepimpinan Presiden AMNO Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak untuk mengemudi kepimpinan kerajaan di negara ini. Sokongan penuh juga diberikan kepada Datuk Seri Musa Haji Aman sebagai pengerusi Badan Perhubungan AMNO Negeri dan Ketua Menteri Sabah. Ketua Penerangan Pergerakan Pemuda AMNO Jamawi Jaafar berkata ahli pemuda AMNO perlu melaksanakan tanggungjawab memastikan AMNO sentiasa relevan khususnya menjelang pilihan raya akan datang. Beliau ditemui media selepas merasmikan mesyuarat perwakilan Pergerakan Pemuda AMNO Batu Sapi di Sandakan. Jamawi turut menyokong usul yang dibangkitkan dalam mesyuarat tersebut yang mahu 50% calon daripada AMNO Sabah diberi kepada muka baharu pada pilihan raya akan datang. Sementara itu ketika berucap ketua pemuda AMNO Batu Sapi Muhammad Firdaus Akbar Khan berkata AMNO Sabah perlu ada revolusi dan berani berubah demi memastikan AMNO terus relevan dan mendapat sokongan rakyat. Komuniti Bugis di Sabah menzahirkan sokongan penuh terhadap kepimpinan Kerajaan Barisan Nasional BN yang membawa pembangunan berterusan ke negeri ini. Pengerusi Persatuan Komuniti Bugis Sabah PKBS, Datuk Osman Jamal berkata, sokongan itu berdasarkan kejayaan kerajaan dalam mentadbir serta membangunkan Sabah dengan baik. Menurut Dato Osman untuk 20 tahun akan datang kerajaan sudah mempunyai perancangan untuk Sabah dan keseluruhannya disambut baik komuniti Bugis. Beliau ditemui pemberita sempena rumah terbuka Aidilfitri PKBS di Tawau. Majlis turut dihadiri Timbalan Perdana Menteri Dato Sri Dr Ahmad Zahid Hamidi bersama Ketua Menteri Dato Sri Panglima Musa Haji Aman. Lima ciri penting perlu ada pada setiap pemimpin parti AMNO untuk memastikan parti berkenaan terus relevan dalam kalangan rakyat seterusnya mengekalkan kemenangan pada pilihan raya umum ke-14. Pemangku Ketua AMNO bahagian sempurna Datuk Seri Nasir Tun Sakaran berkata lima ciri penting itu ialah integriti, amanah, cekap, prihatin dan peduli rakyat serta menepati janji seperti yang ditekankan Ketua Pemuda AMNO Malaysia Khairi Jamaluddin. Itu adalah di antara ciri-ciri untuk menilai ataupun memiliki sebagai seorang pemimpin itu apa yang tekankan oleh ketua ini pemuda amno kita harapkan ini ciri-ciri ini ada kepada kita semua supaya kita dapat menjalankan tugas ini demi rakyat demi negara dan juga demi agama Tambah beliau pemimpin yang mempunyai ciri-ciri berkenaan memperlihat kebolehan seseorang pemimpin untuk merancang pembangunan yang lebih baik dan mentadbir sesebuah kawasan dengan cemerlang. Dato Nasir menyatakan demikian kepada pemberita dalam majlis sambutan Hari Raya Kemas di Semporna. Hari terakhir Syawal 2017 semalam terus dimanfaat sebaik-baiknya Majlis Penasihat Wanita Sabah MPWS dengan meraihkan 20 anak yatim Madrasah Wakaf Islam Sabah menerusi Majlis Semarak Syawal di Kota Kinabalu. Majlis bukan saja memperkukuh perpaduan masyarakat malah membantu meringankan beban golongan memerlukan. Berucap dalam majlis ini, Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Dato Haja Jainab Ahmad Aid mengingatkan semua pihak agar terus beristiqomah dalam melakukan amal ibadah, bermaaf-maafan dan berbuat baik kepada masyarakat. Beliau turut menyampaikan sumbangan duit rakyat daripada MPWS kepada 20 anak yatim berkenaan. Terut hadir pengerusi MPWS Datin Dr. Tarsiah TZ Taman. Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Sabah Datuk Asnimar Haji Sukardi, Presiden B Friends Datuk Sri Rubia Haji Samad, Pengarah Jabatan Hal Ehwal Wanita Sabah Maznamat Saleh dan Setiausaha Politik Ketua Menteri Datuk Armani Datuk Mahirudin. Seterusnya kita ikuti acara-acara yang akan diadakan di sekitar Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 10.30 pagi ini akan diadakan majlis pelancaran portal Malaysia BIS di Auditorium Kompleks Pentadbiran Kerajaan Persekutuan Sabah di Kota Kinabalu. Sementara itu, pada pukul 11 pagi, Majlis Amanat Program Sekalung Budi Seikhlas Penghargaan bagi Pantai Barat Utara akan berlangsung di Tuaran. Dan akhir sekali pada pukul 9.30 malam akan diadakan majlis meraihkan keberangkatan Jemaah Haji Negeri Sabah ke Tanah Suci di Dewan Berlepas Hotel Tabung Haji, Kota Kinabalu. Baiklah saudara paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kita kembali kepada Redwin di Angkasa Puri. Silakan.